Kerana itulah ada dua rasa, rasa takut dan rasa tenang. Kerana biasanya Allah tunjukkan dua rahsia tauhidnya terus ke dalam hati kita, iaitu keagungannya dan sifat-sifat kesempurnaannya. Kerana itulah dua sifat Allah yang sangat penting, ialah ilahun dan rabbun. Allahu ilahuna, Allah itu ilah kami. Allahu rabbuna, Allah itu rabb kami. Apa beza antara ilah dengan rabb? Ilah itu bila kita ingat keagungannya, rabb bila kita ingat aspek kesempurnaannya. Jadi bila kita ingat keagungannya, rasa takut. Bila kita ingat kesempurnaannya, apa yang sempurna? Sifat kasih sayangnya sempurna, rahmatnya sempurna, tentulah sejuk hati kita. Itulah menyebabkan hati kita tenang. Jadi apa yang saya sebutkan ayat 23 surah Az-Zumar ini, inilah dalil yang digunakan oleh Syekh Muhammad Maghribi As-Sazali tadi, bahawa kita mengenal Allah itu ada dua tahap, tahap samai dan tahap zauqi. Ada dalilnya, dan kita memang selalu membaca sejarah para sahabat. Antaranya ialah sejarah Imam Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, kalau tuan-tuan baca sejarah Sayyidina Ali, antara kehebatan beliau ialah kehebatannya dalam ilmu tauhid. Beliau dianggap sebagai sahabat yang paling banyak kepahamannya tentang tauhid. Dianggap oleh para sahabat dikurniakan Allah makrifah yang tidak dikurniakan kepada sahabat lain. Hebat. Sebab itulah dalam sejarah Sayyidina Ali kita boleh baca antara cerita tentang Sayyidina Ali yang agak pelik ialah apabila beliau bangun mau mengambil air sembahyang. Tentu dia ingat Allah ketika itu. Bangun saja nak ambil air sembahyang, dia sudah menggeletar. Pakaian yang dipakai itu nampak. Tubuh Sayyidina Ali menggeletar. Menggeletar kenapa? Bila nak ambil wuduk, dia ingat Allah nak sembahyang. Jadi kesannya itulah hati takut menggeletar. Itu kejadian itu bukan sekali, memang selalu, sehingga terkenal. Sayyidina Ali itu salah seorang sahabat yang dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Bila ingat wujudnya Allah, hati takut dan menggeletar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Wa qala Allah ta'ala afala yanduruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini marilah kita pahami maksud kedua ayat yang telah saya bacakan tadi. Ayat yang pertama ialah ayat 185 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapakah manusia itu belum lagi melihat dengan pandangan roh, pandangan mata hati mereka ke dalam malakut, ke dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di langit dan alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di bahagian bumi. Dan malakut tiap-tiap satu yang Allah ciptakan. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'. Ayat yang kedua,
Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Yang bermaksud dalam bahasa kita, adakah mereka manusia itu tidak melihat bagaimana unta dijadikan, bagaimana langit ditinggikan, bagaimana gunung ganang ditegakkan menjadi pasak bumi, dan bagaimana permukaan bumi diratakan. Perbezaan kedua ayat ini menjadi dalil untuk mengenal Allah, tapi ada perbezaannya. Ayat 185, Allah perintah kita supaya kita menggunakan pandangan roh kita atau pandangan mata hati untuk melihat alam malakut. Dan ayat yang kedua, Allah perintah kita supaya kita melihat alam nyata ini dengan pandangan mata kepala. Tujuannya sama, yaitu untuk mengenal Allah. Dari segi bila dipandang dari sudut dalil, ayat yang pertama itu ayat 185 surah Al-A'raf. Dari dalam bahasa Arabnya ayatun masyhudah, tapi ayat yang kedua itu diistilahkan ayatun mar'iyah. Jadi apakah beza antara ayatun masyhudah dengan ayatun mar'iyah? Ayatun masyhudah ialah dalil-dalil Allah yang disaksikan oleh pandangan mata hati atau pandangan roh. Boleh saja kita sebutkan oleh pandangan roh boleh, pandangan mata hati boleh. Adapun ayat yang keduanya itu disebut dalam bahasa Arabnya ayatun mar'iyah, dalil-dalil mengenal Allah yang dilihat dengan mata kepala. Jadi itu perbezaan asas. Bila kita mengenal Allah dengan dalil yang kedua, yaitu ayatun mar'iyah, dalil-dalil yang dilihat oleh mata kepala, maka kita akan dapat ilmu mengenal Allah. Tempat ilmu mengenal Allah atau ilmu tauhid itu pada akal. Tetapi menerusi ayatun masyhudah, dalil-dalil yang dimusyahadakan oleh roh, maka kita akan dikurniakan Allah ilmu yang Allah terus sampaikan ke dalam hati kita, yaitu ma'rifatullah. Itulah bezanya. Kita menggunakan pandangan mata kepala melihat kejadian Allah di alam zahir ini atau alam nyata. Kalau dalam Quran alam mulki, kita akan dapat ilmu mengenal Allah pada akal. Ilmu pada akal, ilmu mengenal Allah pada akal ini mampu menimbulkan iman, tetapi tidak mampu untuk meningkatkan iman itu ke tingkat yakin. Adapun mengenal Allah dengan melihat tanda-tanda
kewujudan, keagungan dan kesempurnaan Allah di alam malakut dengan menggunakan pandangan mata hati atau pandangan roh yang diistilahkan ayatul masyhudah, maka kita akan dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Kalau ilmu pada akal membina iman, tetapi ma'rifatullah di dalam hati mampu meningkatkan iman ke tingkat yakin. Bila iman seseorang ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin, maka orang tersebut gelarannya sudah berubah. Semasa hanya beriman disebut mukmin. Kalau perempuan mukminah. Bila sudah imannya ditingkatkan ke tingkat yakin karena dikurniakan ma'rifatullah, maka seorang yang yakin itu digelarkan dengan muqinun. Mukminun bilangan banyaknya, mukminina, mukminuna. Muqinun, muqinuna, muqinina. Contoh, seorang manusia yang telah ditingkatkan oleh Allah imannya ke tingkat yakin karena telah ditingkatkan ilmunya ke tingkat makrifah. Dalam Quran disebutkan antaranya ialah Nabi Allah Yunus alaihissalam, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Wa kadzalika nuri Ibrahima, demikianlah kami ajarkan kepada Ibrahim alaihissalam terus ke dalam pandangan hati atau pandangan roh Ibrahim alaihissalam resi-resi kami yang berada di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Ini contoh yang jelas ya. Ya, karena itulah tuan-tuan, menurut pandangan ulama tasawuf, kita mengenal Allah itu ada dua peringkat, ada dua tahap. Tahap yang pertama menggunakan akal, berdalilkan dengan dalil ayat-ayat Quran, dalil naqli dan dalil akli. Dalil akli inilah tadi melihat kejadian Allah dengan mata kepala. Yang didapati ialah ilmu mengenal Allah. Ini peringkat pertama, peringkat permulaan. Inilah yang kita telah lalui ketika kita bersekolah di sekolah rendah agama, sekolah menengah, sampai ke universiti. Daripada sijil dapat diploma, dapat ijazah. Tinggi mana pun, banyak mana pun kitab yang kita pelajari, itu dinamakan, itu tetap berada mengenal Allah di tingkat permulaan kerana menggunakan akal, dan seluruhnya itu dinamakan ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah. Tapi tahap yang terakhir, tahap yang tertinggi ialah mengenal Allah dengan menggunakan hati. Bila hati dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya yang disebut nurul wisal, maka hati, pandangan mata hati akan dapat melihat resi Allah di alam malakut. Ketika itulah
Allah tingkatkan ilmu tauhid pada akal tadi ke tingkat ma'rifah di dalam hati, dan orang tersebut meningkatlah derajatnya daripada mukmin kepada muhsin, daripada seorang mukmin kepada seorang muhsin, atau mukmin kepada muqinun, daripada golongan mukminin berpindah kepada golongan muqinin. Bila sampai ke tingkat yang kedua ni, barulah sampurna. Seorang ulama tasawuf yang terkenal di abad 10, bila ditanya oleh orang ramai dalam satu forum membincangkan tentang tauhid, kerana menghadapi masalah yang timbul dari satu ayat. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu di mana-mana pun kamu berada. Nampaknya semita selalu kita faham Allah beserta kamu, wa huwa itu Allah, wa huwa dan dia Allah, ma'akum sentiasa beserta kamu, aina ma kuntum di mana-mana pun kamu berada. Timbul masalah. Masalah ini timbul bukan di kalangan orang awam, orang biasa. Masalah ini timbul di kalangan ulama Azhar, ulama yang ngajar Universiti Azhar pada masa itu. Mereka membincangkan macam mana kita nak faham Allah beserta kita ni, macam mana nak faham. Jadi dalam forum itu diadakan satu malam. Sudah bincang berjam-jam. Pada malam itu disimpulkan ada dua pandangan. Pandangan yang pertama, yang beserta dengan kita hanyalah sifat-sifat Allah seperti sifat ilmunya. Pandangan yang kedua, yang beserta dengan kita sifat dan zatnya sekali. Alasannya kerana dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, as-sifatu ainuz zat, sifat itulah zat. Apa maksud sifat itulah zat? Sifat-sifat Allah itulah zat. Maksudnya tuan-tuan, kalau kita percaya Allah itu berkuasa, bersifat qudrat, yang berkuasa itu zatnya. Allah itu bersifat sama, yang mendengar itu zatnya. Allah bersifat basar, melihat, yang melihat itu zatnya. Yang bercakap itu zatnya. Yang berilmu itu zatnya. Itu maknanya as-sifatu ainuz zat. Jadi pandangan yang kedua, yang beserta dengan kita kedua-duanya sekali, zat dan sifat. Yang pertama hanya sifat saja. Bila sudah di hujung seminar itu, perbincangan itu sudah tersimpul dua pandangan, maka hadirin ada yang tak puas hati. Lalu mereka tanya kepada seorang ulama yang terkenal pada masa itu, dianggap terkenal kerana ulama ini menjadi guru kepada seorang ahli hadis yang terkenal, iaitu Imam Suyuti.
Jadi biasanya kalau seorang ulama pada masa itu dijadikan guru oleh para ulama, tentulah orang tersebut sangat terkenal, kedudukannya sangat tinggi di bidang ilmu. Nama ulama ini ialah Syekh Muhammad Al-Maghribi, Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sazili. Dia berasal daripada Maghribi. Lalu orang ramai minta Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sazili ini memberi penjelasan apakah pandangan beliau mengenai ayat tadi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sazali dia menjelaskan, kata beliau, kita boleh pahami maksud ayat Quran wa huwa ma'akum aina ma kuntum ini dengan dua cara. Cara yang pertama secara sama'i, cara kedua secara zauqi. Cara sama'i yang pertama, yang kedua cara zauqi. Cara sama'i ini ya tuan-tuan, mengenal Allah dengan akal, melihat kejadian-kejadian dengan mata kepala. Adapun mengenal Allah secara zauqi, itu yang kedua, yaitu mengenal Allah dengan melihat alam malakut, dengan melihat menggunakan pandang hati atau pandang roh di alam ke alam malakut. Inilah yang dimaksudkan mengenal Allah secara zauqi. Lalu beliau huraikan kedua-dua kaedah ini, prosesnya dan apa hasilnya. Hasilnya sama saja seperti yang saya terangkan. Mengenal Allah secara sama'i akan dapat ilmu seperti yang kita pelajari, seperti yang kita lalui. Mengenal Allah secara zauqi, kita akan dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Sama ya. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, mengenal Allah tahap yang pertama secara sama'i menggunakan akal, berdalilkan ayat Quran dan dalil akli, melihat alam, kejadian alam dengan mata kepala. Ini kita dah faham. Tapi mengenal Allah secara zauqi ini, ramai kita yang tak faham. Pertama sekali, adakah benar mengenal Allah kaedah yang kedua, yang tertinggi, iaitu secara zauqi. Secara zauqi itu dalam bahasa kita secara rasa. Rasa apa? Rasa jasmani dan rasa rohani. Rasa pada jasmani kita dan rasa pada rohani kita. Adakah di sana dalilnya? Dalilnya ada, iaitu ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan mathaniyah taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallah yahdi bihi man yasha'. Ayat ini bermaksud Allah menurunkan sebaik-baik ucapan, yaitu sebuah kitab Al-Quran yang ayat-ayatnya mutasyabihan. Kadang-kadang ayat-ayat Quran itu
berada dalam keadaan mutasyabih, samar. Maknanya kita ragukan. Misalnya disebut yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Ini apa maknanya? Mengelirukan kita. Ataupun Ar-Rahmanu ala arsistawa, Allah itu yang bersifat Rahman istiwa di arasnya, di atas arasnya. Ini diistilahkan ayat mutasyabih. Jadi Quran itu, ayat-ayat Quran itu kadang-kadang ada yang mutasyabih, masanya kadang-kadang berulang, seperti dalam suratul Rahman. Taqsairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Ada di antara orang mukmin bila mendengar ayat Quran itu, hati jadi takut. Yakhshawna. Bila hati takut, seluruh anggota jadi menggigil. Taqsairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Menggigil seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah. Ini kan Allah ceritakan tentang apa tadi? Ilmu zauqi. Dalam hati rasa takut, seluruh anggota menggigil. Ini ilmu rasa. Kenapa takut dan menggigil? Karena ketika mendengar bacaan ayat Quran yang menyebut kewujudan Allah atau menyebut sifat-sifat keagungan Allah, benar-benar menakutkan hati. Yakhshawna rabbahu, hati jadi takut. Kalau tuan-tuan pernah mengalami, senang. Yang susah bila kita tidak pernah mengalami. Di dalam suratul Anfal ayat 2 pun Allah ada sebutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hanya saja orang mukmin yang sebenar apabila disebut Allah, wajilat qulubuhum, hati mereka takut, kecut dan takut, tentulah menggeletar. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ini ayat yang lain. Jadi bila kita mendengar ayat-ayat Quran yang tertentu yang menyebut sifat-sifat keagungan Allah, kewujudan Allah, kalau benar-benar Allah hidayatkan, hati akan jadi takut kepada Allah, seluruh anggota menggeletar. Jadi inilah rasa pada jasmani dan rohani. Jadi sebab itulah mengenal Allah secara zauqi itu ada dalilnya. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Ini rasa seterusnya. Tidak berterusan hati takut dan tidak berterusan menggigil menggeletar. Kalau berterusan hati takut menggeletar, itu kemungkinannya karena takutkan ada unsur-unsur syaitan. Seperti orang histeria, menjerit-jerit yang tak berhenti-henti. Ada perbezaan takut dan menggeletar karena Allah, dengan takut dan menggeletar karena dipengaruhi dirasa oleh jin dan syaitan. Ada banyak bezanya, tapi tak perlu saya terangkan pada pagi ini. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Sesudah hati rasa takut, tubuh badan menggeletar, Allah rasakan sebaliknya. Seluruh anggota jadi stabil. Gigil menggeletar hilang, stabil macam biasa. Hati yang takut
pun hilang, rasa takut pada Allah hilang, menjadi tenang. Kenapa tuan-tuan? Takut menggigil, tiba-tiba bertukar. Hati tenang, seluruh anggota stabil. Karena ada dua tauhid yang selalunya kita hayati. Tauhid apa? Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Tauhid uluhiyah itu berkaitan dengan mengesahkan Allah dari segi keagungannya. Bila terasa keagungan Allah, tentulah takut, menggeletar. Kedua, tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah ini tauhid kesempurnaan sifat Allah, seperti Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Wadud, ya, Al-Halim, Ghafur, dan sebagainya. Bila seorang itu ingat sifat-sifat kesempurnaan Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah, tentulah rasa takut dalam hati hilang, berganti dengan penuh harap. Hati jadi tenang, setenang-tenangnya. Karena itulah ada dua rasa, ya, rasa takut dan rasa tenang. Karena biasanya Allah tunjukkan dua rahsia tauhidnya terus ke dalam hati kita, iaitu keagungannya dan sifat-sifat kesempurnaannya. Karena itulah dua sifat Allah yang sangat penting, ialah ilahun dan rabbun. Allahu ilahuna, Allah itu ilah kami. Allahu rabbuna, Allah itu Rabb kami. Apa beza antara ilah dengan Rabb? Ilah itu bila kita ingat keagungannya. Rabb bila kita ingat aspek kesempurnaannya. Jadi bila kita ingat keagungannya, rasa takut. Bila kita ingat kesempurnaannya, apa yang sempurna? Sifat kasih sayangnya sempurna, rahmatnya sempurna, tentulah sejuk hati kita. Itulah menyebabkan hati kita tenang. Jadi apa yang saya sebutkan ayat 23 surah Az-Zumar inilah dalil yang digunakan oleh Syekh Muhammad Maghribi As-Sazali tadi, bahawa kita mengenal Allah itu ada dua tahap, tahap samai dan tahap zauki. Ada dalilnya, ya. Dan kita memang selalu membaca, ya, sejarah para sahabat. Antaranya ialah sejarah Imam Ali, Imam Ali, ya, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, kalau tuan-tuan baca sejarah Sayyidina Ali, ya, antara kehebatan beliau ialah kehebatannya dalam ilmu tauhid, ya. Beliau dianggap sebagai sahabat yang paling banyak kepahamannya tentang tauhid. Dianggap oleh para sahabat dikurniakan Allah makrifah yang tidak dikurniakan kepada sahabat lain. Hebat, ya. Sebab itulah dalam sejarah Sayyidina Ali kita boleh baca antara cerita tentang Sayyidina Ali yang agak pelik ialah apabila beliau bangun mau mengambil air sembahyang. Tentu dia ingat Allah ketika itu. Bangun saja nak ambil air sembahyang, dia sudah menggeletar. Pakaian yang dipakai itu nampak. Tubuh Sayyidina Ali menggeletar. Menggeletar kenapa? Kerana bila nak ambil wuduk, dia ingat Allah, nak sembahyang. Jadi kesannya itulah hati takut menggeletar. Itu kejadian itu bukan sekali, memang selalu, sehingga terkenal, Sayyidina Ali itu
salah seorang sahabat yang dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Bila ingat wujudnya Allah, hati takut dan menggeletar. Jadi betullah apa yang disebut oleh Syekh Muhammad Maghribi As-Sadzali tadi, bahawa mengenal Allah itu ada dua tahap. Secara sama'i, secara biasa ni dengan akal. Secara zauqi, ini dengan menggunakan hati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tutup kuliah kita pada pagi ini dengan melihat contoh orang yang mengenal Allah dengan contoh orang yang biaya mengenal Allah di peringkat yang kedua, peringkat yang tertinggi, iaitu menggunakan pandangan mata hati atau pandangan roh melihat alam malakut. Diceritakan oleh Allah dalam ayat 190 191 surah Al-Imran. Dua ayat ini memang sangat penting. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar. Apa maksud? Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit dan di bumi, secara detailnya, inna fi malakutis samawati wal ard. Sesungguhnya di dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan kejadian-kejadian yang di bumi. Wa ikhtilafil laili wan nahar, dan di dalam alam malakut, kejadian peredaran masa malam dan siang. La ayatin li ulil albab. Terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesamaan Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati atau pandangan roh ulul albab. Ini contoh yang Allah sebut dalam Quran. Jadi berarti ulul albab berjaya mengenal Allah di tahap yang kedua, tahap yang tertinggi, iaitu menggunakan pandangan mata hati atau pandangan roh mereka melihat rahsia Allah di alam malakut. Alam malakut, seluruh kejadian yang di langit dan di bumi dan dalam peredaran masa malam dan siang. Ini cukup jelas. La ayatil li ulil albab. Ayat yang berikutnya Allah beritahu kita amalan yang diamalkan oleh ulul albab sehingga mereka dikurniakan oleh Allah mengenal Allah secara zauqi. Di ayat yang kemudiannya, ayat 191, Allah berfirman, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Amalan untuk mengenal Allah secara zauqi ialah zikir dan tafakur yang berterusan. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Zikir dan tafakur yang berterusan. Ini ilmunya ada dan ulama'nya ada. Kita kalau mau mengamalkan zikir seperti yang diamalkan oleh golongan ulul albab, kita kena belajarlah zikir daripada ulama' tasawuf. Jadi di hujung ayat itu Allah sebutkan, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Hujung ayat ini menunjukkan bahawa ulul albab yang sentiasa zikrullah, sentiasa berzikir dan tafakur, akhirnya mereka dikurniakan oleh Allah mengenal Allah dengan pandangan ruh atau pandangan mata hati. Maka dengan ini berarti mereka dikurniakan Allah ma'rifatullah. Ilmu mereka ditingkatkan ke tingkat ma'rifah di dalam hati. Sebab itulah tuan-tuan,
golongan ulul albab ini satu golongan yang sangat hebat disebut dalam Quran. Karena saya terangkan beberapa ayat Quran yang memberi gambaran yang jelas tentang golongan ulul albab. Jadi setakat ini sajalah pada pagi ini. InsyaAllah kita boleh sambung keterangan dalam kuliah akan datang kalau kita rasa perlu. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wal ummahatina wa li dhawil huquqil wajibin alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubata والإنابة واستقامة على شريعة الغراء والطريق البيضاء. الله جعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما الحق. اللهم من علينا بالفتوح التامة استقامة على شريعة الغراء والطريق البيضاء. اللهم تف علينا أكمل الفتوح واشرح صدورنا بالشرور. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم ويا هادي المضلين ويا ناصر المسلمين ويا راحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين واخسرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وفتنا من شر كونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.